Awak dulu masa zaman kecil-kecil, awak pernah tak masa bulan puasa kan? Macam dah tengah-tengah hari panas-panas tu, awak buka peti sejuk, letak muka kat situ nak bagi sejuk muka awak, kena dia punya udara freezer tu kan? Ha, pernah tak? Mestilah awak, pernah awak. Sebab apa? Saya rasa macam budak-budak semua memang dia orang tahu tau. Kalau buka fridge tu, dia rasa macam lega sangat kesejukan itu. Tama-tama kalau freezer yang bahagian atas tu, kita rasa macam asap dia tu macam macam kita nak sedut tau. Best kan? Dalam keadaan puasa kan? Tapi nampak pada gaya awak bercerita ni, awak jenis yang buka terus ambil aiskrim kat dalam tu ni? Tidaklah, itu kira macam zaman kecil-kecil. Saya percaya ramai sebenarnya yang pernah buat buka fridge lepas tu dia macam tangkap asap tu macam nak sejuk kan, nak sejuk buka. Lagi ni satu video yang saya tengok dekat luar negara, dia lagi ekstrim je daripada kita zaman kecil-kecil buka peti sejuk kat freezer je. Apa ada hal? Awak tahu dia buat macam mana? Dia dengan kawan dia, dia keluar rumah. Ini video, mungkin video lama lah dikongsikan, mungkin masa bukan bulan puasa. Tapi sebab dia nak rasa sejuk tu, musim salji, awak tahu dia buat apa dengan kawan dia? Dia pergi kat luar rumah, dia buat game dengan kawan dia. Okay, siapa tahan lagi lama celup muka dalam salji tu, Jad? Celup muka dalam salji? Celup muka dalam salji. Awak tahu tak, dia celup tu muka dia dalam salji. Tengok boleh tahan berapa lama. Naik kebas bila angkat muka tu. Ada yang pemenang ke? Ada pemenang? Tak, yang seorang tu saya perasan bila dah lekat muka dalam tu, dia tak boleh nak angkat, Jad. Dia melekat, Jad. Muka dia dah melekat dalam air batu, Jad. Atau kawan dia semua macam menggelupur lah nak selamatkan dia. Jadi hal pula macam itu, Jad. Itulah macam-macam hal lah. Selalunya hari pertama macam biasalah awak. Yang juadah yang perlu ada untuk keluarga saya ni, memang kita orang peminat roti john, Wak. Awak pun sama? Adalah, saya juga peminat roti john. Sebab tu saya bersungguh. Patutlah awak ajar roti berniaga. Sebab apa? Saya suka benda-benda yang contoh kalau roti john selalunya kita suka makan panas-panas. Tapi tak apa. Betul. Sebab bila ni bulan puasa, kita masuk dalam microwave, kita panaskan. Tapi kalau macam roti john tak ada, saya gantikan kena ada murtabak. Murtabak daging, Wak. Saya cakap dengan awak tu murtarang, Wak. Dahsyat lah, Wak. Sedap murtabak ni. Terasa awak ni sekarang ni tak sabar rasanya. Jangan cerita macam excited sangat, Jad. Makanan tu dugaan, Jad ni. Kita hari pertama puasa ni. Cerita makanan, bertambah, cerita relax je. Yelah, tapi saya rasa macam bertambah dugaan kalau jiran-jiran ni suka minta makanan kat saya. Tambah-tambah awak. Takde. Saya ni mana lah pernah minta awak makanan, Jad. Tapi kalau dah cerita pasal roti john tu, takkan tak sampai roti john kat rumah saya sebelum buka nanti. InsyaAllah, Wak. InsyaAllah, Wak. Awak pula, awak macam mana? Sebab kita semua faham, awak tak boleh pulang ke kampung halaman. Macam awak sendirilah. Apa yang macam awak paling teringin sekali untuk hari pertama? Selalunya kalau kita tanya dekat sinarian kita, kita nak tahulah, suka makan apa Mesti ada lah, wajib ada lah. Macam awak apa? Saya kalau hari puasa sebenarnya, saya bukan puasa pertama tau. Sebenarnya kalau ikutkan puasa yang sudah-sudah, setiap hari buka puasa, saya mesti nak kena ada benda ni, Jad. Saya nak kena ada tau fufa tamantun, Jad. Dahsyat lah. Awak tak tahu kan tau fufa kan? Duta tau fufa tamantun lah awak ni. Kenapa Tak awak tahu tak tau fufa tu macam mana? Saya tahulah. Tahu yang lembik-lembik tu. Lepas tu awak yang suka yang gula Melaka ke gula putih? Saya kalau saya beli, selalunya saya beli dua-dua colour, Jad. Satu putih, satu merah. Kalau gula merah tu malam-malam sikit bila dah sejuk makan. Yang putih tu bila buka puasa. Tapi memang saya kena ada benda tu hari-hari, Jad. Kalau buka puasa, Jad. Cuma, yelah. Tahun ni tak tahulah dapat ke tidak rasanya untuk berbuka puasa nanti. Nak suruh awak buat kan, saya rasa awak tak kerti buat. Jadi, awak, apa yang susahnya, Wak? Kita sekarang ni kan kita nak membantu peniaga-peniaga kecil. Jadi kita bolehlah bertanya dekat sinarian kita. Kita boleh bertanya dekat kat Instagram kita. Ada tak orang yang berniaga tahu fufa? Kita nak order. Kalau tak ada boleh juga, Wak, awak pergi kedai runcit, beli tahu, awak bakar goreng je. Tahu bakar. Lain ni tahu bakar dengan tahu fufa. Tahu fufa tu manis. Tahu bakar tu makan dengan sambal kacang baru sedap. Awak ni cicah lah gula Melaka. Kreatif sikit. Rasa juga manis je. Kepada sinarin semua, di hari yang pertama kita berpuasa ni, selamat berbuka puasa lah kita beritahu dulu awal-awal sikit. Dan minggu depan nanti kita akan ke udara lagi, Jad. Ya, betul. Jadi sekali lagi kita nak ucapkan salam Ramadan kepada semua. Yang penting jangan buat pembaziran ketika berbuka. Ingatlah kepada mereka yang memerlukan.